Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Hari ini kita nak bercerita tentang persoalan yang ramai orang kami nampak bila dia komen tu kenapa syarikat China ni maju sangat banyak sangat teror sangat buat EV. Ah ini adalah benda yang disebalik dalam industri yang mungkin ramai orang yang dia memang tidak perhatikan sangat apa yang berlaku dalam industri automotif dia tidak akan faham. Jadi hari inilah kami datang untuk berceritakan tentang bagaimana syarikat-syarikat China ini boleh menjadi sangat-sangat teror sangat pakar membuat kereta-kereta elektrik untuk dunia. Sebelum kita melihat hasil yang dinikmati oleh syarikat pembuat kereta EV daripada China, kita kena balik ke awal tahun 2000 dalam bentuk domestik. Masa ni China dan EV hanya berlaku di sekitar negara mereka saja. Okey. Pada awal tahun 2000, kerajaan China menetapkan satu polisi. Dia nak ke arah hijau because bandar-bandar dia sangat tercemar asap, udara semuanya tercemar sehingga kan pada ketika itu dia kena fikirkan polisi yang selari dengan apa yang mereka inginkan untuk 10, 20, 100 tahun akan datang kena ingat China dia tidak mempunyai hasil sumber bumi sendiri dia tidak ada minyak yang mencukupi untuk penggunaan domestik jadi dia orang juga sebuah negara komunis yang tidak mahu bergantung pada barat dan juga timur tengah untuk sumber tenaga. Mereka buat satu keputusan. Jadi mereka tetapkan plan transportation mereka menggunakan tenaga elektrik. Maka daripada industri automotif yang berasaskan enjin ICE mereka lompat pergi dekat EV. Kesimpulannya, EV ni bukan saja tentang kenderaan tapi keselamatan tenaga dan juga kuasa ekonomi China. Dan ini berlaku apabila kerajaan mereka berusaha dengan bersungguh-sungguh. Mereka bagi sokongan besar-besaran. Okey, pada peringkat awal mereka bagi subsidi kepada pembeli kereta elektrik. Contoh, kalau kita beli kereta harga RM50,000, kereta tu akan jadi RM30,000 sebab RM20,000 akan disokong oleh kerajaan. Bukan itu saja, kerajaan dia juga dia bantu subsidikan pada kilang dan juga R&D. Maksudnya, pengguna dapat subsidi, pengeluar juga dapat subsidi. Kemudian dia bagi lagi contoh insentif-insentif kepada pengguna. Let's say kalau kita nak beli kereta EV, kita mungkin dapat Sistem yang lebih murah Plate yang lebih murah okay, Dekat China kalau kita nak beli kereta Nak dapatkan nombor plate tu sendiri adalah satu bayaran yang berbeza Tapi kalau kita pakai EV Pada peringkat awal Free saja Senang Ini ha? berlaku dekat bandar-bandar besar Dan kereta-kereta kerajaan, fleet-fleet, kereta-kereta bayangkan, kereta-kereta gamo macam kereta polis, kereta ambulans, kereta pejabat tanah, pejabat agama macam yang tajuk kerja sekarang kan. Eh? Semuanya menggunakan kereta EV di bandar-bandar yang wajib. Ha, contohnya bandar besar macam Beijing, Shanghai. Mereka dah bermula lama ni. Kita je yang tak nampak. Dan okey. Secara overall kita akan tengok sebab-sebab keseluruhan industri EV China ni boleh maju, boleh pandai dan kita bermula dengan yang pertama. Seperti yang kami cerita tadi, yang pertama ialah sokongan padu daripada kerajaan. Dia bukan sokong sikit-sikit tapi dia sokong 100% daripada sudut huluan ke sudut hiliran. Sebab dia orang punya fokus dan polisi ni sangat jelas. EV ni adalah satu industri strategik negara bukan benda yang dia buat semalam dia buat dah lama 20 30 tahun lepas dia bukan cakap-cakap saja cakap-cakap kedai kopi sema-semang kat parlimen tak dia buat dengan bersungguh-sungguh jadi kerajaan telah memaksa industri itu sendiri menjadikan permintaan terhadap industri contohnya teksi bas fleet kerajaan semuanya dengan EV dulu bila market-market asas ini dah wujud ha inilah bermulanya kilang-kilang baru dia akan mula membangun, menghasilkan EV-EV mereka sendiri. Semuanya bermula daripada yang pertama, tindakan kerajaan. Kalau kerajaan saja yang push tapi industri itu sendiri tidak boleh mandiri, tak guna juga. Itu membawa kita ke poin yang kedua iaitu supply chain yang lengkap daripada A to Z. Inilah kelebihan yang diberikan Allah SWT kepada negara China sebab mereka mempunyai resources yang mencukupi contoh untuk buat kereta elektrik mereka kena ada lithium untuk buat bateri, nickel untuk buat bateri, rare earth untuk buat motor. Jadi, mereka ada resources ini dan mereka mampu untuk menghasilkan semua komponen ini sendiri. Dia ada kilang bateri sendiri untuk buat sel bateri dia ada, BMS dia ada, inverter dia ada, motor yang semuanya dibuat sendiri. Kalau kita tengok daripada sudut pengeluaran, mereka bermula daripada A sampai Z. Semua cukup, dia ada kilang komponen Lepas tu kilang pemasangan, dia ada software, dia ada logistik. Maka industri itu berdaya saing dan kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain lah. Contoh tak kisahlah macam Jepun ke, Europe ke, Korea ke, negara kita pun. Kita nak buat kereta tu, komponen-komponen tu datang daripada banyak tempat. Terpaksa import sana, beli sana sini. Tapi bayangkan China ni boleh buat sendiri pada skala yang besar. Dah lah buat sendiri, buat banyak tu pengeluar. Jadi kos dia turun dan menjadikan mereka cekap membuat EV. Yang ketiga, inilah senjata yang paling berkuasa. Untuk kereta EV, nyawa dia adalah bateri. Okey. CATL, BYD ini adalah antara pengeluar bateri yang terbesar di dunia dan kalau kita tengok jenama-jenama kereta EV di China menggunakan teknologi bateri LFP. Sebab apa? Walaupun orang lain pakai iron, pakai NMC kan, dia masih kukuh dengan LFP sebab bateri ni kalau dari sudut pengeluaran lebih mudah dihasilkan dan juga lebih murah. Bateri ini juga lebih tahan lasak dan juga selamat. Ha, dia tak bergantung pada bahan nikel dan bateri ini bila bateri tu lasak murah cuma ya dia berat sikit lah. Dia sesuai digunakan oleh mana-mana kereta EV yang bukan saja dekat China, dekat negara paling panas atau negara paling sejuk. Jadi kelebihan dia dekat situ. Yang keempat, kelajuan produksi. Ini saya dah cerita banyak kali dalam video-video saya sebelum ni. China ni memang magic kelajuan dia orang buat daripada scratch kosong, design sampai ke production jadi sebiji kereta tu memang laju, bukan laju tapi laju gila. Dia orang boleh siapkan kereta daripada 12 bulan sampai 24 bulan bergantung pada model lah. Sedangkan kalau kita tengok dalam standard industri 3 4 sampai 7 tahun baru jadi satu kereta. China buat memang laju. Sebab apa? Sebab dalam syarikat China ni dia orang senang untuk buat keputusan. Kadar birokrasi itu sangat rendah. Decision boleh dibuat dengan cepat. Dan dia juga ada kaca yang dipanggil fail fast yang mana dia boleh improve dengan lebih cepat berdasarkan kegagalan yang dia belajar dengan lebih cepat. Yang kelima, berbeza dengan kereta berenjin. Kereta EV perkaitan paling kuat dia adalah tentang software. Jadi dekat China, software dan integration ni sangat kuat ha, EV kuat dia bukan sekadar kereta dia kena ada software dia ada OTA update dia ada UI UX macam phone dan juga ekosistem dia ada apps AI data semua ni tapi mungkin ramai tertanya kenapa tiba-tiba dia jadi terror jadi kuat jadi cepat macam sebab China memang pandai dalam teknologi smartphone jadi dalam teknologi smartphone ni ada asas untuk membuat kereta EV dia ada teknologi bateri dia ada AI dan elektronik EV cuma macam kita boleh katakan produk elektronik yang kita letakkan tayar. Ha, lebih kurang tu macam tu. Sebab tu bawa dia tak sedar. Yang keenam, pasaran domestik China yang cukup besar. Jadi dengan rakyat yang banyak dan kemampuan ekonomi yang tinggi, rakyat China sendiri beli EV berjuta-juta unit setahun. Bila volume jualan itu besar, secara ringkasnya kos akan turun, kualiti akan meningkat dan inovasi akan menjadi lebih laju Compare dengan Barat dan seluruh dunia US mana Market tak sebesar China Market tu lebih kecil Dan banyak Lagi pengguna Atau pengeluar Masih mengekalkan Untuk mengeluarkan Kereta ICE China dia tak peduli dah Pasal kereta engine ni Yang ketujuh Syarikat-syarikat China Dia tidak terikat Dengan legasi Jenama yang Menggunakan ICE Menggunakan engine Jadi Tak ada Tak ada banyaklah Heritage engine Yang dia kena kekalkan, oh tak boleh lah, kita tak boleh hapuskan model ni. Kita tak boleh jadikan model ni elektrik sebab dia ada kesan yang sendiri terhadap peminat dia apa semua. Ha, lebih kurang macam itulah. Jadi, dia tak ada istilah bunuh model lama. Dia tak ada sebab dia, model lama pun memang dia tak ada. Jadi, dia boleh terus lompat membuat EV tanpa perlu memikirkan beban-beban sejarah di belakang sana. Ha, kalau anda faham, anda faham lah. Jadi, dia boleh buat je. Macam mana dia buat smartphone, macam itulah dia buat kereta EV. Yang ke-8, skala pengeluaran ataupun skala kilang. Ini adalah senjata yang boleh dikatakan senyap-senyap yang ramai orang tidak perasan. Okey. Di China, kilang pengeluaran tak kira EV ke software ke produk ke elektronik ke kebanyakan kilang berjalan 24/7 macam 7-Eleven. Jadi bila bergerak dalam non-stop ni, jadi output beratus ribu model ni automation tinggi. Jadi kos-kos buruh ni secara relatifnya lebih murah di China bukan sebab buruh tu yang murah tapi sebab proses automation tu dah menjadi ke tahap yang lebih tinggi dan menghasilkan volume yang besar bila volume tu besar kos per unit kenderaan EV tu jadi lebih rendah dan bila rendah dia banyak untung bila banyak untung dia laburkan balik dekat R&D R&D ni boleh spread menjadi lebih banyak model lebih maju lebih canggih kalau kita compare dengan pengeluar lain okay. barat, Jepun apa semua kan volume dia orang kecil kos untuk R&D tinggi sebab orang kerja 85 work life balance dia kata tapi dia nak benda murah mana dapat macam tu yang ke sembilan, proses integrasi yang ekstrim maksudnya sesebuah syarikat yang nak buat EV tu dia hampir hampir-hampir tidak bergantung langsung pada pengeluar ataupun vendor lain kita tengok syarikat yang muda macam BYD okay? dia hasilkan bateri sendiri, motor sendiri, inverter sendiri, ECU kemudian dia pasang, dia letakkan software dan semua benda ni dijalankan secara in-house. Dia buat, si dia tak bergantung langsung pada supplier luar. Jadi, kalau ada masalah yang lain, dulu kalau anda masih ingat 3-4 tahun dulu kita ada masalah chip yang tidak mencukupi untuk membuatkan software sampai ada desain kereta terpaksa diubah, software diubah tapi China tidak menghadapi masalah bukan tidak menghadapi, sangat minimum dan juga dengan komponen-komponen yang mereka hasilkan sendiri ni harga untuk pengeluaran kereta tu boleh dikawal sendiri supply yang lebih stable dan juga spek-spek kereta tu lebih cepat ditukar maksudnya 2 tahun dah boleh upgrade 3 tahun, 4 tahun dah ada model baru kan itulah China sebab yang ke 10 Hubungan antara kerajaan dan industri sangat rapat. Mereka berkongsi banyak benda contoh mereka berkongsi data trafik penggunaan EV charging semua ni dikongsi antara kerajaan dan juga pengeluar jadi kalau dia nak buat pilot projek lebih senang jalan contoh dia orang nak bangunkan city spot ha, ni kerajaan lah maksudnya majlis perbandaran mentakap dia nak buat parking ke tol ke lesen ke kan lebih senang sebab data tu dikongsi bersama antara majlis dan juga pengeluar kalau negara-negara lain Kerajaan dengan industri ni kadang-kadang tidak ngam. Kadang-kadang dia sorokkan benda ni. Kadang-kadang dia bermusuh. Kadang-kadang dia main tarik tali. Tapi China ni tidak. Dia satu hala tuju. Ha. Bijak kan? Yang ke sebelas, budaya meniru. Eh, hey, patutlah teror tiru. Tak. Dalam hidup kita memang kita akan meniru sama ada dari sudut yang bagus ataupun sudut yang tak bagus. Tak kita kena tengok dari sudut positif. Jadi, budaya meniru China ni, dia tiru, dia optimize, dia leapfrog. Okey, ramai yang salah faham bila cakap pasal China tiru. Sebenarnya bila dia tiru tu satu teknologi tu dia cuba fahamkan. Dan bila dia tiru dia tentu nampak kelemahan tu dan kelemahan tu dibaiki mereka buat lebih baik. Jadi China ni dia tak malu pun dia nak belajar daripada Tesla, Volkswagen, BMW semua tu. Dia bagi je Tesla nak buka kilang. Orang lain tak boleh. Tesla je boleh masuk. Ha, dia buka kilang dekat Shanghai. Jadi China belajar daripada situ macam mana Belajar production. Belajar production speed. Dia punya cost apa semua. Lepas tu. Dia jadi lagi teredah sekarang. Kat Shanghai. Tesla pun sakit. Sebab yang ke-12. Competition dekat China sendiri. Yang terlalu ganas. Okey. Dalam China ni ada banyak brand-brand. Ada BYD. Geely. SSC, Chang'an. Nio, Xpeng. Li Auto. Banyak lagi. Ini syarikat-syarikat yang bertahan. Yang dah bankrupt. Yang bungkus semua tu. Dah banyak. Jadi di antara syarikat-syarikat ini. Mereka juga bersaing. Kalau kalau produk tu tak kompetitif, lambat update memang terus mati. Ha, ini membuatkan syarikat-syarikat ini lebih berinovatif. Innovation mereka lebih laju. Harga lebih stabil, lebih pegang harga lah senang cerita kan. Masing-masing nak bagi produk yang bagus pada harga yang kompetitif dan bukan itu je. Spek pun naik. Makin tahun makin naik. Harga makin murah, makin murah kan. Tak tahulah apa nak jadi kat China. Okey, yang ketiga belas. Ini adalah sokongan-sokongan secondary yang menyokong sistem EV yang Berada dekat China. Itu dia. Yang ke-13. Charging Ecosystem. Yang mana dia orang bina serentak. Support daripada CPO Local. CPO Private. Dan juga CPO daripada. Government. Jadi. Dia bangunkan public charger ni. Besar-besaran. Home charging. Kalau kita charge dekat rumah. Dapat subsidi. Bukan itu je. Tak cukup charger. Kami ni company. Macam NIO. Dia buat. Battery swap. Jadi tak perlu charge lah. Tukar je dia punya bateri. Dekat dia punya station. Jadi pengeluar EV dekat sana, dia bukan jual EV sendiri je. Bukan dia seorang-seorang je. Tapi dia ada ekosistem yang lengkap. Yang ke-14, macam mana mereka boleh improve produk-produk tu sebab, again, data. Data driven development ni memang berlaku di China pada semua syarikat-syarikat yang membuat EV. Dia orang collect data real time pasal dia ada OTA apa semua. Dia akan fikir dan dapatkan maklumat macam mana cara orang memandu battery degradation macam mana charging habit macam mana jadi bila dia dapat data-data ni pembangunan untuk next model tu jadi lebih bagus lah lebih cepat dan lebih tepat next facility tu so, dia bukan agak-agak oh agak-agaknya orang ni dia charge macam ni oh agak-agak orang ni mentakap ni kat macam ni orang kok dia macam ni tak dia memang ada data jadi berjuta-juta data ni digunakan untuk membangunkan next model lepas tu next model tu dia guna balik data tu next model lagi next model lagi next model lagi sebab tu dia berjaya yang ke-15, mindset pengguna di China. Itu menyokong industri. Okey, pembeli China ni memang dia tak kisahlah pasal resale value ke pasal brand heritage ke. Yang dia orang nak ialah spek teknologi dan juga value pada apa yang mereka bayar. Kalau spek tu ngam, reka bentuk dia ngam, interior dia ngam, power dia okey semua apa semua, dia akan beli. Dia tak macam pembeli-pembeli barat Jepun yang mengutamakan brand loyalty, kesetiaan pada jenama heritage sebab ada emosi apa semua. Yalah bayangkan kalau Toyota Supra tu kita buat EV, BMW Z4, Z3 buat EV. Kan kelak ke bunyinya kan? Itu yang dipertahankan. Yang ke-16 secara keseluruhan. Okey. EV ni bukan setakat kereta tapi bila dia nak buat EV tu dia dah tahu penghujung dia apa. Jadi untuk capai apa yang di inginkan di hujung jalan jadi hujung jalan tu ialah strategi geopolitik. Okey, EV bukan pasal kereta semata-mata di China. Jadi energy security, kurangnya import minyak, control battery tech secara global. Jadi benda-benda macam ni, China sanggup melabur, dia sanggup buang duit, bakar duit daripada awal asalkan hujung tu mereka dapat dan memang terbukti sekarang mereka menuai hasilnya. Okey, itulah tadi poin-poin yang menjadikan syarikat-syarikat China berdaya saing dan menghasilkan produk-produk yang bagus dan menjadikan mereka king pembuat TV di dunia. Kalau kita menelusuri balik poin-poin daripada pertama sampai 16 tadi, kita dapat bayangkan dia orang bermula daripada kosong tapi berakhir dengan macam dia kepung semua benda kan daripada resource, teknologi, software apa semua. Jadi tak ada ruang untuk player-player lain ataupun kompetitor dia masuk dalam ekosistem EV China ni sebab tu dia berdaya saing. Dia menang bukan sebab satu sebab. Dia menang sebab berbelas-belas sebab. Jadi macam mana untuk kita menang dengan China? Kita tak akan menang kita kena aa, kawan dengan dia. Jadi aa, banyak syarikat-syarikat luar yang sekarang memang JV dengan syarikat China. Itulah yang berlaku pada hari ini. Okey, itulah video kita pada hari ini. Sekian, terima kasih dan assalamualaikum. Jangan lupa subscribe Mekanika dan juga semua media sosial kami. Sekian, terima kasih.